Saja je start lewat sikit eh supaya anda ada Kesempatan baik so kita akan Mulakan dengan meletakkan perkataan WP admin eh nampak kan Okay anda boleh tekan dan dia Akan masuk ke dalam anda punya uh, Ruang untuk anda Dikehendaki untuk masuk credential lah So saya pun masukkan credential saya Okay dah masuk kan Dan anda dah login dia akan masuk Ke dalam uh, apa yang dipanggil sebagai Wordpress jadi dalam WordPress ni ada banyak benda lah yang anda boleh buat termasuklah untuk anda membuat automation. Automation ni maksudnya kalau ada orang hantar email dan juga phone number for example, then dia akan masuk dalam kamu punya line listing dan sebagainya. Paling mudah adalah anda menggunakan Google Form lah. Kan? Gunakan Google Form untuk mereka menjawab soalan dan soalan yang mereka jawab tu akan dapat dalam database kamu. Kenapa kamu perlu ada email mereka supaya kamu boleh boleh spam eh, bukan boleh spam lah, boleh menghantar newsletter dan lain-lain Baik, kita akan mulakan pagi ni dengan pergi kepada Appearance Dah pergi dah Appearance? Di sebelah kiri ni kita ada beberapa function lah Tapi sebelum saya pergi Appearance, saya terangkan dulu lah ya satu-satu, boleh eh? Okay, pertama post, cuba anda pergi kepada All Post Cara penstrukturan uh, WordPress ni uh, sedikit berbeza dengan yang kita gunakan semalam, Google Site sebab WordPress ni dia lebih robust dan dia lebih technical in the sense of you are able to customize uh, a lot of thing eh. Tapi macam semalam dia dah keras kepada perkara berkenaan je kan. Cara nak visit website kamu, kamu boleh pergi kepada contoh macam saya ni, Debam Denggi. Kamu boleh pergi kepada bawah dia nama visit sites. Okay. Bawah daripada perkataan ini namanya visit sites. Kamu boleh visit lah sites kamu. Iaitu site39.scienceontheweb.net lah. Yang ini kalau anda berjaya je post seperti yang saya tunjuk ni, maka layaklah anda berkata berjaya. Eh? Selain daripada ni, dia kira sedang nak berusaha berjaya. Eh? Ha, belum berjaya lagi lah. So, nak kembali kepada anda punya dashboard, anda boleh tekan butang dashboard. Ya? Bila anda tekan butang dashboard, dia akan kembali kepada menu administratif. Okay, ini saya cerita dalam istilah yang senang untuk kamu faham lah. Bawah ni kita ada post. Post ni kita boleh klik, kita ada all post. Dekat all post ni akan basically seperti anda posting dalam Um, Facebook dalam macam-macam lah social media eh. Anda boleh bayangkan Facebook tak? Facebook tu apa Facebook? Muka buku kan? Uh, Facebook ni uh, adalah salah satu social media apps Kalau kamu lihat dia ada friends Dia ada um, Apa nama ni? Apa nama ni? Uh, about us Something like that lah eh, profile Itu semua adalah sebenarnya dipanggil sebagai menu Apa dia? Menu jadi yang anda postkan dekat kamu punya wall itu dipanggil sebagai posting lah. Okey, jelas ya? Jadi dalam website kita boleh letakkan posting. Seperti yang anda tengok ni, dia dah ada Hello World ni sebagai example of the posting. Okey, cuba anda pergi ke Hello World ni, anda tekan edit. Okey, dia akan memberikan peluang kepada anda untuk membuat editing lah with regard to your content. Eh? contoh macam ni lah, Hello World. So saya nak tulis apa ni? Uh, demam denggi, Demam denggi dan manusia. so saya akan tulislah kalau tanya kawan-kawan semua pakai chat GPT kan? Hmm. Dalam website pun, dalam exam pun pakai chat GPT kan? Ha. Okay, so kita pun akan tulislah ha, demam denggi adalah salah satu salah satu apa? Salah satu demam yang digemari ha, oleh rakyat Malaysia. Contohlah rakyat Malaysia. Ha. Dalam kurungan ha, bergurau. Okay. So anda boleh tekan butang update. So bila anda update dan anda tekan butang preview changes ataupun anda pergi ke website yang kamu telah edit ni, dia akan bagi ke atas ni kan? Tengok ni. Ha, ini dia punya link lah. Siapa yang pergi ke link ini, dia akan dapatlah ayat yang saya tuliskan tadi. Ya. Ha, ni. Demam denggi dan manusia. Demam denggi adalah satu demam yang digemari oleh rakyat Malaysia. Bergurau. Contoh. Faham eh? Okey. Ha, ini adalah contohnya. Tapi kalau anda lihat kat bawah ni, anda nampak tak dia punya link tu? Nak pergi ke anda punya hello world ni, dia macam tak berapa comel kan? Dia ada tahun, dia ada tarikh. Betul tak? Jadi kita nak ubah benda-benda tu sekejap lagi ya. Alright. So setakat ni post ni jelas ya? Eh? Jelas ya? Eh? Bawah post ni kita ada add new, nak tambah barulah. Categories ni biasanya kita gunakan kalau anda ada banyak sub. Contoh, anda ada posting mengenai agent. Anda ada posting mengenai host. Anda ada posting mengenai environment. Jadi anda boleh men meletakkan kategori-kategori itu supaya kalau contoh orang klik je ejen, dia akan ada semua artikel mengenai ejen penyakit berkenaan. Orang klik je post, orang klik je host, dia akan pergi kepada host penyakit berkenaan ya dan sebagainya. Saya harap habis je kuliah saya hari ini beserta dengan amali ni, anda sudah boleh ada 50 berapa awak punya kelas. Ah 54 senarai-senarai WordPress masing-masing telah tersedia Dalam WordPress tu juga letakkan anda punya link kepada anda punya apa? Anda punya Google site yang merupakan profil peribadi masing-masing. Boleh ya? Nah itu task dia. Very simple one eh. Okey, kemudian bawah ni kita ada tagging. Tagging ni sangat penting untuk anda membuat tagging antara satu nama naming kepada satu naming yang lain lah. Yang ini anda pun faham konsep tagging bila kita tag kepada kawan kita punya website pun dia boleh kadang-kadang dia boleh pergi kepada bahan berkenaan eh. Okey, seterusnya adalah media. Media ni tak lain tak bukan video dan juga apa nama ni gambar. Cuma saya perlu bagi beberapa disclaimer ya. Eh. Media ni kalau boleh jangan letak video dalam ni ya. Eh. Kalau anda letak video dalam ni, pastikan video itu mempunyai resolusi yang rendah ataupun resolusi yang tinggi tetapi saiznya rendah. Kalau tak memang break up. Break up maknanya dia akan rosakkan anda punya platform, lah. So macam mana kita nak stream video? So gunakanlah perkhidmatan streamer-streamer yang ada eh. Contohnya seperti YouTube. Contoh lain seperti Vimeo. Ha Vimeo. Pernah dengar Vimeo. Ha Vimeo. Lepas tu kita ada yang contoh macam saya ni saya pakai ScreenPal. Ah ha, ini adalah jenis-jenis uh, peralatan ataupun tools untuk stream the videos. Jangan gunakan uh, video streaming dengan meletakkan video dalam media kamu ni ya. Eh. Okay, next adalah page. Page ni sama macam yang kita buat semalam. Kalau anda ingat, page kita buat pasal page apa semalam? Kita letak hobi, betul? Kita letak apa? Academic. Ingat lagi? Lepas tu, lepas tu kita letak works kan? Okay, tapi untuk hari ni saya nak anda fokus kepada tiga yang utama tapi anda boleh tambah yang lain-lain lah. Seperti berikut. Eh. Pertama, anda buat mengenai uh, agent penyakit itu sendiri. Yang kedua adalah host. Yang ketiga adalah environment dan kamu boleh masukkan contact us ataupun uh, cara nak berhubung dengan kamu. Dan kamu boleh tambah lagi dua perkara penting iaitu objektif kamu untuk membuat perubahan kepada pengetahuan dan juga perubahan kepada tingkah laku. So, ada berapa objektif kamu nanti? Ada berapa page kamu? Minimum? Lima. Ya? Agent host environment, about yourself. About yourself tu tak payah kira lah. Yang lagi dua ni adalah objektif mengenai perubahan tingkah laku dan juga perubahan pengetahuan. Ya? Okey, itu jelas ya. Itu adalah page. Ya? Anda boleh tambah page. Page ni kalau kamu ingat dalam kamu punya website ni, dia akan ada di dalam menu lah menu. Maknanya dia ada home dan dia ada sub menu eh. dia ada sub menu. Nanti kita akan organise lah this one according to our suitable preference. Saya guna yang basic lah eh. Ini contoh page. So kalau kita klik kepada sample page, dia boleh pergilah ke sample page. So this is the page lah look like in our website. Baik. Seterusnya adalah comment. Comment ni adalah apabila orang nak komen anda punya WordPress ni, dia boleh komen lah. Tapi saya nak maklumkan WordPress ni adalah salah satu daripada platform yang suka orang spam lah So cara salah satu cara dia anda ada perlu aktifkan kan uh, anti spammer eh. Jadi spam spam ni dia tak akan mudah untuk masuk eh. Okey plugin semalam kita dah bincang. Okey next adalah user. User ni akan berkait dengan siapa yang akan mentadbir urus anda punya um, account eh. Contohnya anda boleh tambah add new dan kamu boleh letakkan kawan-kawan kamu. Sebab nanti kamu akan bekerja dalam kumpulan kamu akan ada username yang spesifik, kamu akan generate dia lah sebagai apa? anda lantik dia sebagai author ke, editor ke ataupun admin. Kalau boleh satu kumpulan biar ada satu admin sahaja. Yang lain biarlah sebagai Edit editor. Editor maknanya dia boleh buat apa-apa sajalah nak tambah, nak tolak dan sebagainya. Okey, dekat profil ni adalah profil untuk setiap satu orang individu yang berkenaan eh. Kemudian last sekali adalah setting dan uh, bawah ni kita ada use lah. Uh, use ni apa semua ni adalah dipanggil sebagai plugin punya function. Okey, pergi dekat setting. Kita akan pergi kepada permaling. Okey, setting permaling. Sekarang kita nak ubah apa yang saya maksudkan tadi sebagai link belakang tu ya. Sebab link belakang tu nampak macam tak semenggah. Sebab biasanya kita buat website kita syazwanaizad.com slash home. Contoh syazwanaizad.com slash profile. Macam tu. Kita nak kepala belakang dia adalah sesuai ya. So saya akan gunakan bukan date and name tapi saya akan gunakan post name. So setiap kali post yang keluar dia akan ada nama belakang bagi setiap post itu. Ini penting untuk SEO ya. Eh? Search Engine Optimization. Faham ya? Okey. Selepas dah siap, ada soalan? Setakat ni ada soalan tak? Saya, saya terus dulu ya. Eh? Nanti kejap lagi kita, kita boleh uh, berbincang. Lepas tu apa-apa yang anda buat dalam uh, WordPress ni pastikan anda tekan butang Save Changes lah. So saya dah buat Save Changes. So saya dah ada satu post name yang mengikut nama post lah. So contoh saya kembali kepada all post. Saya ingatkan lagi sekali, semalam pun saya perasan anda tak meman, apa nama, menggunakan idea saya iaitu banyak sangat tab ni nanti akan melemahkan anda punya sistem RAM. Eh. RAM ni termasuk bandwidth yang anda dapat daripada internet tau. So ada kemungkinan anda selalu break up ataupun hang ataupun tak boleh proceed sebab anda banyak sangat buka tabbing ni. So jangan buka banyak sangat lah. Okay, kemudian yang bawah ni kamu boleh try buka satu post. Saya dah cuba tadi demam denggi dan manusia. Dan kalau kamu lihat ke atas ni, nampak? Dia dah tak ada tarikh dah. Betul tak? Aa, dan saya boleh ubahlah hello world. Takkanlah hello world kan. Kat sini saya akan tulis apa? Demam. Demam denggi. Eh. Ya. Saya buat demam denggi dan manusia. Okay. Dan saya boleh tekan OK. Dan nama ini telah diupdate. So kalau siapa yang klik kepada link yang berkenaan. Maka dia dapat bacalah artikel saya mengenai demam denggi dan manusia. Seperti berikut. Okay. Nampak? Atas ni dia dah jadi. Link dia. Uh, link dia tak update ni. Sepatutnya link dia update. Okay. Link yang nak update ni. Sorry eh link yang nak update ni anda perlu update bukan saja pada permalink anda juga perlu update pada name of the post eh. name of the post tu dekat sebelah kanan dekat sebelah sini eh. oh dia tak ubah ni tadi dia tak ikut apa yang saya nak dekat sini ikut aku pandai hmm. Okay, tak takpelah ni saya buat permulaan lah saya buat demam denggi lah eh. demam denggi saja, demam denggi saya tekan ok saya tak tekan update tadi sorry eh. I need to press the update button after I make some changes So after you update, barulah dia jadi kepada nama yang asal. Okay, anda dah boleh buat apa yang saya tunjuk ni? Boleh. Jadi saya persilakan tuan-tuan dan perempuan sekarang, eh, sekarang untuk pergi kepada uh, pages. Selepas ni lah, uh, anda pergi kepada pages. Tapi sebelum tu, ada bagusnya saya sharekan apa yang tertangguh semalam iaitu appearance. Ya. Pergi ke bawah ni, appearance. Kita ada yang dipanggil sebagai teams. Cuba klik dekat teams tu. Teams <tuh> ni adalah dipanggil juga nama mudah dia tema lah. So, anda ada banyak tema yang anda boleh pakai. Anda yang paling penting adalah tema yang seperti mana anda nak buat. Contohnya, blogging ataupun tema yang berkonsepkan uh, education dan lain-lain. Eh. Cara nak install tema ni, saya punya nasihat lah. Kalau boleh, jangan banyak-banyak. Macam ni kan dah ada tiga kan. Kalau anda nak install yang satu lagi, pada saya, anda buang lah. Contoh macam ni, saya buang. Bila anda buang, maka dia akan jimatkan space lah. Walaupun space tu 1MB. Bagi saya dia still besar sebab kita sedang gunakan akaun yang percuma. Eh. So kalau kamu lihat kat sini, saya biarkan satu team sahaja sebab saya nak tunjukkan kepada kamu macam mana nak uh, install teams yang baru. Okay, pergi kepada add new. Dah pergi dah? Dah pergi ke belum pergi? Ke tak pergi-pergi lagi? Ke tak tahu nak pergi mana? Dah pergi kan? Okay, add new. Dia akan ambil masa sikit sebab dia pakai cuma punya back end kan? Eh. Okay, dekat add new ni nanti kamu boleh carilah kamu punya minat kamu minat uh, tema yang bagaimana Oh uh, sekali tekan je memang lambat eh Sebab dia tengah loading ha, uh, Banyak orang pakai sekali kan eh? Semua tengah pakai ni kan hmm. Ada ada yang dah dapat buka Saya masih lagi kicap ni Awak kicap juga eh ha, uh, Kalau kicap then kita abaikan je lah uh, Kita pangkah je atas ni ha, uh, Dah tak payah lah Kita gunakan apa yang ada je Eh, Awak punya sama macam saya ke gambar burung ni tidak eh. Kalau siapa yang jumpa yang gambar burung tu, klik activate lah. Bila anda klik activate, dia akan sama dengan saya eh. Gambar burung ni. Okay. Ha, install. install. Okay. Sekali cuba lagi sekali. Ha. Oh, dia kena saya cakap awak stop. Baru saya boleh jalan. Hmm. Ha. Tu dia punya gelak, dia eh. Okay, ini contoh. Saya tak nak ambil yang yang complicated lah eh. Saya ambil yang simple-simple je. Saya ambil contoh. Uh, yang simple um, I would say like this one lah Inspiro ni uh, Saya ambil yang ni lah eh Saya install So saya install Inspiro ni Anda nak install yang sama macam saya pun boleh uh, Kalau anda Kalau boleh jangan install lagi eh uh. Kemudian saya akan tekan butang activate So apabila kamu activate Maka automatically semua kamu punya menu Dan juga posting akan berubah Mengikut kamu punya Haa ah, jenis eh dekat atas ni tiba-tiba dia kata kat sini kan Inspiro Light Dashboard Haa eh? Inspiro Light Dashboard ni sebenarnya dia nak jual tema dia dekat kamu So kalau haa ah, nampak tak boleh dah Ha, ah, maksudnya apa? Maksudnya dia dah lebih limit um, dari segi resource lah yang kita gunakan So ah, pada saya kalau anda pakai apa-apa ah, tema yang complicated ah, Berhati-hatilah di jalan raya eh Sebab kemungkinan anda tak dibenarkan untuk ambil resource yang lebih lah eh So saya akan try buka kepada satu button namanya Customize Customize ni anda boleh macam uh, drag and drop lah eh Dulu orang buat website pakai HTML tau Dia type coding satu-satu Nak susun perkataan pun dia kena type coding eh uh, Sekarang dah mudah lah sebab anda boleh drag and drop Dan anda boleh install multiple uh, tools Untuk adjust you punya website accordingly Allahumma salli ala muhammad eh Dia hang juga eh hmm. tak apalah saya pakai yang inilah Yang burung ni nampak macam agak ikhlas sikit Hidup dia. Eh. Yang lain ni macam memang betul-betul uh, mencabar lah. Sebab dia memang pakai resource yang banyak eh. Okay, saya klik kepada customize. So, bila kamu klik kepada customize, maka kamu ada ability untuk susun lah. Nanti saya tunjuk macam mana dia nak disusun. Kalau anda customize dan dia lari kan, uh, anda boleh ubah dia punya header, dia punya footer, dia punya font. Uh, itu adalah customization of the themes. Okay, ini contoh. Allah masyarakat Muhammad. Oh, memang betul-betul kicap ni. Okay. Memang kicap jalin, kicap jalin, kicap jalin, kicap jalin, kicap. Jalin, kicap, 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 kicap. Okay, so kita ada contohnya page kat sini. Kita ada demam denggi dan kita ada sampel lah. So dekat sini nanti kamu boleh ubah template uh, parts. Contohnya footer. Uh, footer ni kamu boleh letak lah. This is your footer. So you are going. Hmm, um, saya klik dia tak keluar eh. Dia klik je. Hmm. Um. Dia boleh diklik tapi tak keluar eh. Tak apa, saya tunjuk je. Nanti anda explore lah ya. Sebab kalau saya nak tunggu dia loading, memang kicap ni. Sebab anda semua sedang berusaha untuk bersaing ya. Eh? Yang mana satu lebih cepat dapat dulu resource. Tu. Ha. Okay, mari kita mulakan membuat pages. So, saya pergi kepada pages. Saya tekan add new. So, I'm going to create five pages. So, yang pertama adalah saya menulis perkataan agent demam denggi. Ha. Agent demam denggi. So, saya akan tulis ha. agent demam denggi. Okay, cuba buat satu ayat yang berkenaan Yang saya pasti anda guna chat GPT hmm. Ya yeah. Dia tak keluar eh ha, Dia tak keluar <coughs> tu satu sebab limit resource Yang kedua awak dah save belum tadi? Save, awak update tak? Oh, tak update Okay, dia appear lama lagi Ah, ha, Maksudnya awak punya catch tu Cuba awak buka dekat tab yang baru Tab yang lain ha, Awak type link yang, yang berkenaan eh Okay, ni saya tunjuk contoh dulu. Saya buat satu uh, simple one, agent demam denggi. Kat sini boleh letakkan gambar, boleh letakkan link. Nanti nanti saya bantu kamu eh, sekejap eh. So, dah siap apa-apa yang kamu tulis. Ni contoh eh, macam mana kita nak guna SEO ni. Kejap lagi saya tunjuk. Uh, yang basicnya saya ada 5 page. So, saya buat 5 page dulu. Ni page yang pertama. Page yang pertama adalah agent demam denggi. Dan saya namakan dia nanti sebagai agent sahaja. Uh, dekat atas ni, uh, dia macam ni eh, dia hilang eh. Kadang-kadang bukan sebab dia hilang tau, dia tengah loading ke. Eh? Okey, saya buat begini. Kalau anda lihat, saya buat perkataan agent je. Okey, dan saya update. So, siaplah. Itu page yang pertama. Okey, page yang kedua apa dia? Add new. page yang kedua adalah host. Ya. Yeah. Okey, saya pun buat host. Dah buat dah? Semua buat tau. Jangan tak buat. Ke tak boleh nak buat? Tekan je. Tekan je tunggu. Tekan dan tunggu eh. Yeah. Okey. Hmm. Redor je lah. Hmm. Tekan dan tunggu, kena reda lah. Ha, kalau nak pakai yang sendiri-sendiri punya, uh, anda perlu ada uh, subscribe lah, ya. Okay, add new. Ya Allah, ya Tuhan. Saya pun kena tunggu, eh. Nanti saya akan pause video sekejap lagi untuk bantu anda. So, saya telah create at least 5 eh, pages. And those pages are actually a place that are going to be static. Eh. Maknanya, dia akan jadi keras kat situ lah. Uh, page ni sepatutnya dia static. Tapi yang berubah-ubah sepatutnya adalah anda punya post eh, post anda akan selalu update post yang anda akan letakkan dekat dalam, ni contoh, agent demam denggi, host pandemik, hubungi kami persekitaran, promosi, sample page Okay, so ini adalah contoh kita punya um, muka depan lah, kita panggil muka depan ya. Eh? so muka depan ni ada seperti yang saya tunjuk lah macam mana anda nak adjust ni nasihat saya nak adjust, kalau boleh masa kawan-kawan kamu pergi berehat, awak boleh adjust lah atau malam ke, uh, ikut masa masing-masing sebab lagi banyak uh, orang guna resource ni, maka dia akan ada Aa, sedikit cabaran eh. Macam mana nak customize this one eh. Ni contoh eh. Saya buka saya punya website kan. Saya boleh tekan butang customize ya. Yeah? Di sebelah kiri atas dia ada perkataan demam denggi, edit sites dan juga customize. So dekat customize ni dia akan buka customization of your um, web page. Ha, seperti yang saya tunjuk ni. Ini adalah contoh kita nak custom. Kita punya website. Kadang-kadang dia tak berlaku dengan begitu bagus lah sebab resource eh. So dia akan kita update di sini lah. So homepage setting, contohnya saya akan jadikan saya punya ni sebagai static page. Ha ni contoh eh. So static page, so saya akan letakkan homepage saya ni sebagai agent demam denggi. Contoh dia akan ubah. Ha dia akan ubah ikut kesesuaian yang kamu suka. Nampak tak? <coughs> awak <coughs> awak boleh pilih sebagai static page ataupun awak boleh pilih sebagai latest post eh. Paling bagus sebenarnya letak sebagai latest post lah. Paling bagus latest post. Tapi ada setengah keadaan, static page pun adalah bagus juga eh. Terpulanglah kepada anda ya. Sebab perkara ni saya maklumkan kerana dia depends kepada suitability of your preference uh, untuk organize you punya website. Ya. Kemudian kita ada CSS. CSS adalah language lah untuk kita type dan kita gunakan apabila kita nak membuat apa nama baikkan dari segi dia punya struktur, ayat, perkataan, warna, color dan lain-lain lah. Okay, side identity. So, anda boleh namakan side identity. Anda boleh namakan dia sebagai Didi, uh, DD. Ha, contohlah, saya buat DD je lah. Eh. DD maksudnya demam denggi. Ha, tagline. Ha, tagline dia apa? Ha, hidupkan Edis. Hidupkan Edis, anda mati. Ha, macam tu. Ha. Dia tagline lah. Eh? Tagline. Memang agak ganas lah. Kan? Ha. Hidupkan Edis, anda mati. So, nanti kalau buka ni, dia akan ada kat sebelah atas ni. Nampak ni? Hidupkan Edis. Anda mati. Oh, macam tu. Nampak? Ha, dia didi. Bukan didi and friend. Dia eh, didi. didi. Ha. Bawah ni anda boleh letak icon. Lah. Icon ni nanti dia akan keluar dekat kepala W ni. Dia akan tukar kepada anda punya icon. Eh. So, contoh. Saya ada tak apa-apa uh, gambar. Saya tak ada apa-apa gambar. Saya boleh upload lah gambar. Untuk perkara ni saya tak buat. Untuk mengelakkan masalah. ya eh. Okey, itu adalah antara yang paling penting. Sekarang ni dah siap, maka tambah lagi satu perkara yang terakhir dipanggil sebagai post eh. Cuba buat satu post menggunakan yang hello world tadi tu. Ah ha, cubalah update post tu secantik yang mungkin dengan meletakkan perkataan-perkataan yang sewajarnya dan gambar dan sebagainya. Ha, tolong buat sekarang. Kita tunggu dalam masa 5 minit eh kita tengok hasil dia. 8:55.